Tanya. Salam kakak. Salam. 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 Ini Tanya. Tanya dari Singapura. Itu dari Malaysia. Oh, dorang ni memang suka cute lah rasanya. Oh my god. Family ni daripada Singapura. Kak lambai sikit kak. Kak lambai sikit. Time for coming. Yeay, happy. Nanti aku belilah. Nanti aku belilah. Yang aku ambil lah. Boleh? Uish. Dek. Kita beli baru eh. Alah. Alah, beli baru lah.